bulan kami ruqyah, subhanallah, hanya menggunakan ayat Quran sebagaimana kami akan lihat di sini. 1 bulan, ada yang seminggu, ada yang sebulan. Tapi si Yunus ini oleh kerana ada 10 setan di dalam tubuhnya, dan di antara setan yang terakhir kami mau buang, dia punya setan datangnya daripada Pulau Bulan. Di mana Pulau Bulan? Di Batam. Kami tidak tahu. 5 orang doktor, 1 profesor, kita tanya di mana Pulau Bulan. Kami semua tak tahu Pulau Bulan, tetapi setan ini yang terakhir dia mengatakan saya datang daripada Pulau Bulan, didatangkan daripada Pulau Bulan. Pulau Bulan tempat apa? Tempat piara celeng, tempat piara babi. Terakhir yang satu ini Ustaz Zul Akmal Islamkan, suruh keluar, alhamdulillah. Dan orang yang kena sihir ini, sahabat kita Yunus ni, dia sudah pergi ke mana-mana. Dan apa yang dikatakan oleh Bali ini memang benar. Kita ditipu oleh dukun. Kadang-kadang kita mau merawat diri kita, disuruh bawa Quran. Awas kalau Quran kecil, itu untuk diikat di kakinya untuk masuk ke tandas. Kalau Quran besar, itu diletak di depan tandas. Kata orang sini apa dia? Jamban ya? WC. Tempat kita lepaskan najis tu disebut WC. Kata orang Singapura jamban atau tandas. Kalau kita ke masjid-masjid, tandas awam. Dukun ini kalau mau merawat seorang yang mau khidmat syaitan sihir ni, kaki kirinya diikat dengan Al-Quran. Al-Quran kecil tu diikat. Depan pintu keluar daripada tandas atau jamban atau WC ni dibuka Al-Quran. Kaki kiri melangkah pijak Al-Quran, kaki kanan keluar daripada tandas untuk mengelap kakinya, mengesat kakinya dengan Al-Quran. Perbuatan apa ini? Ini orang yang sudah melakukan juga pernah cerita kepada saya. Saya katakan, kalau anda mau dirawat, saya beri syarat. Pertama, tangkal-tangkal yang ada di rumah anda keluarkan. Tidak kira batu akik ke, apa saja jenis tangkal. Subhanallah, kadang-kadang tangkalnya, ada sahabat kita di sini yang ikut di sini, tangkalannya diserahkan kepada saya sebakul. Boleh sebut namanya sahabat? Boleh? Boleh, tak payah. Tak payah katanya. Ada di ujung tu, boleh katanya. Tu sifat terah. Pakai baju kebal lagi. Tahu baju kebal? Pakai baju itu kebal katanya. Kan bagus kalau perang pakai itu ya. Tapi bila perang orang ini tak keluar. Takut semua. Kebiasaannya dukun-dukun ini menipu, dan makin kafir kepada Allah Subhanahu wa taala para dukun, makin hebat dukunnya. Maka syaitan meminta kepada dukun ini melakukan perkara-perkara yang kufur, syirik, murtad, maka ditolong oleh syaitan. Makanya kalau kita pergi dukun, pergi pawang, pergi pomoh, sama seperti mengkafiri, mengkufuri, kafir terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Kerana dukun, tidak ada dukun yang Islam kecuali namanya saja Islam, hakikatnya dia tidak Islam. Makanya dukun, pawang, bomoh, kalau pemerintahan sekarang, pemerintahan Umar, mereka sudah habis dipenggal kepalanya. Kenapa? Kerana mereka adalah penyebar kesyirikan. Tuan-tuan, sekali lagi ana tekankan kepada tuan-tuan, puan-puan di sini, supaya jangan kena sihir. Kata Rasulullah SAW, khairuhat tafa'ul. Apa itu tafa'ul? Bersangka baik kepada Allah. Jangan percaya kuasa sihir. Cuma sihir jangan dicabar. Selagi kita tidak mencabar tukang sihir dan tidak yakin kuasa sihir, Allah akan selamatkan antum. Dalilnya bahawa sihir ini tidak boleh memberi mudarat kepada siapapun. Saya ada tulis di sini. Kalau di ketah kerja antum ada ayat dalam surah Al-Baqarah 102. Wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa biiznillah. Dan mereka yang syaitan-syaitan termasuk bomoh, pawang, tukang sihir tidak akan dapat membahayakan sesiapa pun dengan sihirnya kecuali dengan izin Allah. Kalau ini firman daripada Allah,
yang bersemayam di langit ketujuh di atas arasnya mengkhabarkan kepada kita bahawa sihir tidak dapat memberi bahaya mudarat kepada umat yang beriman, maka kita katakan sami'na wa ata'na. Lihat Allah Subhanahu wa taala firman di dalam Al-Quran, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Adapun penerimaan sahutan ucapan orang-orang yang beriman seperti kita apabila diajak supaya mematuhi hukum yang didatangkan oleh Allah dan Rasulnya, mereka katakan aku dengar dan aku taati. Jadi kalau Allah mengatakan bahawa sihir tidak akan memberi mudarat kepada siapapun, kalau beriman kepada Allah SWT, mulai sekarang beriman kepada Allah, jangan beriman kepada sihir. Begitu juga dalam surah Yusuf ayat 77, wala yuflihus sahir, sama sekali tukang sihir tidak akan berjaya untuk mensihir orang-orang yang beriman, percayalah. Begitu juga dalam surah An-Nahl 99, innahu laysa lahu sultan 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya syaitan ataupun sihir, sebagaimana ditafsirkan oleh mufassir, antaranya sihir, sesungguhnya sihir itu tidak akan ada kekuasaan, tidak akan ada kekuasaannya atas orang-orang yang beriman dan bertawakal kepada Allah, bertawakal kepada Tuhannya. Dalam surah ini, surah An-Nahl, surah An-Nahl 99, Allah berfirman, sihir ataupun syaitan tidak ada kuasa dan tidak akan memudaratkan kepada kita. Mulai hari ini jangan main-main sihir ya. Jangan cuba-cuba sihir, mempelajari sihir dan melakukan sihir, itu kafir hukumnya, sebagaimana kita akan jelaskan di sini insyaallah. Begitu juga terdapat dalam satu hadis Bukhari untuk menguatkan keyakinan antum bahawa sihir itu satu penipuan dan tukang sihir adalah penipu, pembohong. Hadis riwayat Bukhari diambil di tengahnya, fayakdzibu ma'aha mi'ata kadzba. Maksudnya, maka tukang sihir yang tukang ramal, dukun, paranormal melakukan 100 macam kebohongan. Lihat, mereka melakukan 100 macam kebohongan. Itu tukang sihir. Saya pernah nonton di TV3 di Malaysia. Tak tahu di sini berlaku tidak. Kadang-kadang seorang istri marah sangat dengan suaminya, maka menggunakan sihir yang diajar oleh tukang sihir, istilahnya nasi kangkang. Pernah dengar nasi kangkang? Ataupun nasi tangas, ataupun nasi uap. Bagaimana caranya? Setelah nasi itu masak di periuk, itu diletak, istri ini kangkang di bawah, di atasnya, nasi di bawah. Macam tidak boleh masuk akal ya. Tetapi oleh kerana dijampi dengan kuasa sihir, nasi ini kena sihir, suaminya makan jadi bodoh. Nasi yang hari-hari makan, dia makan tidak jadi bodoh, tapi nasi ini dia makan jadi bodoh. Kenapa? Kerana sihir. Tetapi antum jangan takutlah, kalau siapa pun nak buat kepada antum, selagi antum tidak percaya dengan kuasa ini, tak akan mampan, tidak akan berlaku, insya-Allah. Ini banyak berlaku di Malaysia. Malah dituntunkan di TV, cara-caranya dituntunkan. Katanya ini haram. Saya katakan bukan haram saja, itu syirik. Ya. Ada juga orang percaya dengan 77. Tahu 77? Katanya telur terbang. Saya tidak tahu, tak pernah tengok saya telur terbang. Kalau burung terbang, ya, katanya telur terbang. Waktunya biasa waktu maghrib. Ini biasanya ditembak, katanya 77 ini kepada orang yang mau disihir. Perkara-perkara ini adalah alaman-alaman sihir, tanda-tanda sihir